Hey you! That's me. Gonna eat seafood. Sushi. Energy needed for the long day. Look, here's my new best friend, Abang Nick. We had so much fun playing soccer. I got to meet so many Lion City Sailors players. Kepada Hanif Syukri. Mana awak Hanif Syukri yang memegang watak Nasir? Saya tengok dia ni bakat dan lakonan. Okay. So insyaAllah banyak kerja lagi. Okay, jaya dalam duniawi, ukrawi, suka main bola kan. So satu hari mana tahu boleh represent Singapore. Satu hari top scorer 7 gol, man of the match award. Okay Nasir, alright. Alright, good job for Hanif Syukri. Hanif ni pelakon yang berbakat. Walaupun first time, one of the lead role for this. I'm so impressed with Hanif. Tapi dia ada cita-cita lain sebenarnya. Dia nak jadi apa? Pemain bola, soccer player. Okay, dan juga nak jadi doktor. Tengok tu, insyaAllah. So, in whatever apa yang Hanif nak buat in future, yang penting Hanif kena buat sungguh, okay? Work hard for it and work smart. InsyaAllah akan tercapai cita-cita Hanif. Yeay! You can do it! Yeah. Okay, you all boleh subscribe dekat YouTube channel Hey Hanif. Jangan lupa subscribe. Free of charge. Go! Okay, jangan lupa subscribe YouTube Hey Hanif. Yes. Don't forget to subscribe to my channel Hey Hanif.